So limiting reactant, this is the last topic for this chapter 2. So limiting reactant is addition lah daripada apa yang you tak pernah belajar. So ini first time lah you dengar. So limiting, limit daripada perkataan limit, maksud dia penghad ya. So daripada segi definition, limiting means reagent that will use up first in the chemical reaction. So reagent, let's say A tambah B. So between A and B, siapa yang akan digunakan dulu habis? Okay, use up first. So if the A is the limiting reactant, so A will be used up earlier or consumed earlier compared to B. Okay, and the reaction is stopped as soon as it is completely consumed. So dah habis je A punya substance, the reaction will stop sebab dia adalah limiting reactant. Okay. Therefore, this limiting reactant function dia sangat penting because it will limits the quantities of product that being formed. Okay. So let's say you punya product adalah C plus D. So A is limiting reactant. Okay. Jadi B ni kita panggil apa? Excess reactant atau reagent. Sama saja. Limiting reactant atau excess reagent. Okay, limiting reactant is the one that will control all this reaction. Berapa banyak produk semua ni. Sebab dia yang akan limitkan semua benda. Okay, so the maximum amount of product form, or we call it as a theoretical yield. Ia ni product form lah bahasanya. So secara teorinya, this will control by limiting reactant. This depend on the amount of limiting reactant. So, limiting reactant ni sangat penting untuk menentukan how many maximum product that will be produced. Okay. Alright. So, the next is excess reagent. So, kalau A is limiting reactant, another one must be the excess reagent. So, this excess reagent, usually it present in a greater amount or greater quantities. Okay. So, lebih banyak daripada limiting reactant. So, dia akan ada baki daripada reaction tu. Right. So, the next one kita akan tengok is percent yield. Yield ni amount of product produced lah. Okay. So, kita dah ada theoretical yield versus actual yield. Theoretical yield is the maximum amount that form using a stoichiometric relation in the chemical reaction. So, ini kita punya teori lah. Berapa maksimum yang boleh terhasil sekiranya tindak balas berlaku secara penuh. Macam A tambah B dapat C dengan D. So, C yang terhasil ni, produk ni, control by A tadi, limiting reactant. So, A ni, contoh kalau dia 2, contohlah dia akan menghasilkan 2 C. Maksimum. Tak ada dah kata 1,5 ke apa. So 2A sama dengan 2C. Jadi bila A ni 2 mol, so C pun 2 mol, stoichiometric. Alright. Versus the actual yield. Actual yield means the actual amount of product that can obtain from the chemical reaction. Okay. Ini bercakap pasal eksperimen lah. Okay. During eksperimen, biasa you tak akan dapat as much as the theoretical yield. You akan dapat less lah biasanya. Okay, bila kita buat eksperimen memang akan berlaku sedikit error ataupun tindak balas lain yang di luar daripada you punya jangkaan ya. Maksud dia kalau daripada segi eksperimen sepatutnya 2A menghasilkan 2C. Tapi sebab kita bila buat eksperimen ni hasil dia tak sampai 2C, mungkin 1.5C saja. Tapi secara teorinya dia adalah 2C. But the actual yield only show it is only 1.5. So, actual yield usually lesser than the expected theoretical yield due to isolation process or purification. Purification sebab ada berlakunya contamination lah. Contoh kalau tadi saya bagi 1.5 untuk actual yield over kita agak dia 2 mol. So 2 mol. So kita darab dengan 100%. Okay, ini yang akan menghasilkan apa? Ini yang kita panggil dia percent yield. Berapa peratus yang boleh dihasilkan. Actual over theoretical darab
100%. Okay, now we go for example. So you have this zinc react with hydrochloric acid, menghasilkan zinc chloride plus hydrogen gas. Okay, so metal tambah acid akan menghasilkan metal substance plus hydrogen gas. So dalam reaction ni, make sure it is a balanced equation. Okay, the first step, balance equation. Kalau tak balance, biasanya you kena balancekan dulu. Okay, so dalam case ni, it is a balanced equation. And then dia kata, if 0.05 mole zinc, so zinc is 0.05 mole added to 0.075 mole of hydrochloric acid. Determine who is the limiting reagent. So, soalan pertama, limiting reagent. So, limiting reagent here is between zinc or HCl. So, you can identify antara dua ni, which one? Okay. And then the second question, dia suruh calculate the amount of zinc chloride form. Zinc chloride ni apa? Ni produk. Berapa banyak produk yang terhasil ya. So, kenapa soalan pertama dan kedua ni berkait? Sebab limiting reactant akan mempengaruhi the amount of product. Okay. So, first thing first, you kena identify who is the limiting reactant. Okay. Kalau kita tengok daripada segi nilai, zinc 0.05 mol. Zinc chloride pula 0.075 mol, which is less. Ini sikit lah. Ini lagi besar. So, adakah bermaksud HCl adalah limiting reactant? Zinc adalah excess reagent? No. You mesti buat dulu satu calculation dulu untuk membuktikan betul atau tak. Okay. Apa yang kita perlu buat? First, you letak dulu siapa reactant, zinc, HCl. Kalau biasa saya akan buat dalam bentuk table macam ni je. Zinc, HCl. So, this is the reactant. And then first, saya akan keluarkan mol dia dulu. So, zinc 0.05 mol. Okay. And then HCl 0.075. Second, okay, second step is you divide by the ratio ataupun by the stoichiometry number dekat sini. Okay. Zinc tak ada apa-apa, maksud dia 1. Okay, and then HCl 2. Okay, yang ni nak tengok mana? Tengok pada balance equation. That's why you can balance. So, zinc 1, HCl bahagi 2. So, dah dapat ni, bahagi ratio ni, step nombor 2, barulah you boleh tahu siapa adalah limiting reactant by looking at the smallest ratio. Okay, so zinc 0.05, HCl 0.0375. Therefore, HCl is limiting reagent. Okay, so you kena bahagi dulu baru boleh kita tahu either it is a reagent, limiting reactant or not. Okay. So, the next one is the question on the product. Dia kata berapa produk apa? Zinc chloride. Zinc chloride yang terhasil. So, kat sini sebenarnya kita nak cari theoretical ni. Theoretical yield. Right. So, dekat sini, you mesti kaitkan antara limiting reactant versus dengan produk apa yang kita nak tadi. Okay, so dalam kes ni limiting reactant adalah HCl. And the product that we need to understand atau cari which is zinc chloride. So this is according to equation, balance equation. Kalau tak ingat, you boleh tengok pada slide sebelum ni. So, 2 HCl bertindak balas menghasilkan 1 mol zinc chloride. Okay. So, 2 mol HCl produce 1 mol zinc chloride. Therefore, in this case, the number of mole, the number of mole in this particular experiment is 0.075 mol HCl. Jadi, how many mol zinc chloride produce? So, ini you buat macam simple ratio kita belajar kat sekolah. 2 untuk HCl. Okay, nak mudah kita letak
1 zinc chloride, 2 HCl, bawah ni 0.075 HCl, atas ni X zinc chloride, tak tahu. Okay, so buat simple matematik, bawa ke sebelah kiri. So zinc chloride untuk X mol sama dengan setengah darab 0.075 mol. So dapatlah 0.0375 mol. So this is the number of mole zinc chloride produced for this reaction. Okay. So itu saja untuk A dan B. So kita tengok the next examples. Sebab limited reactant ni dia banyak contoh soalan yang you boleh buat. So ini untuk Al react dengan H2 sulfuric acid. Okay, menghasilkan ni. So the first question, who is the limited reactant? Itu memang biasa. So apa you perlu buat? Aluminium, H2, SO4. So first cari mol. So berapa mol aluminium? So dia tak bagi. So kena kira lah ni 2.4 bahagi dengan molar mass aluminium. So the second one is dia bagi dalam bentuk molarity. Kita dah belajar. Mol nak dapat dia N sama dengan mv per 1000. So you kira 0.5 darab 200 bahagi 1000. Dapat berapa? And then bila you dah dapat mol, second step is you divide by stoichiometry value ataupun coefficient value. So ini antara aluminium dan 3. So untuk aluminium, mol dia you bahagi dengan 2. Untuk H2SO4, mol yang you dapat daripada sini, ni X ni, you bahagi dengan 3. Dapatlah jawapan. You compare antara dua ni. Who is the smallest? Okay, bila dah dapat, kita tahulah siapa limited reactant, siapa adalah excess reagent. Okay, so dalam kes ni, bila dia dah selesaikan, dapati bahawa H2SO4 has the smallest ratio. Okay, so H2SO4 is the limiting reactant and aluminium is the excess reactant. Right, the next question dia kata, kita dah identify. Okay. So the next question, determine the amount product produced. So dia kata apa H2. So tengok pada equation. So 3 H2SO4 menghasilkan 3 H2. Jadi mol dia samalah sebab 3. Jadi mol yang terhasil adalah 0.1 mol. Okay. Sama 0.1 mol. And then the next one, amount the excess reagent left at the end of the reaction. Okay, so nak dapatkan berapa mol excess, so kalau H2SO4 is the LR, limited reactant, therefore Al is the excess reagent. So mol left is equal to number of mol supply, total yang sebenar, which is yang you kira tadi, 0.089. Ni. Tolak dengan yang reacted, mol reacted. Macam mana nak dapat mol reacted? So, kita kaitkan antara limiting reactant dan juga aluminium tadi. Okay. So, 2, 3. So, itu kaitan dia. So, dia 2, 3. Therefore, kosong, kalau you ada 2/3 darab dengan 0.075. You dapatlah nilai ni. Ya. Dan dapatlah the excess. Daripada excess tu, you darab dengan RMM, you dapatlah mass baki daripada mass aluminium yang left atau yang unreacted, yang tak bertindak balas. Ya. Right, so itu saja untuk limiting reactant. Ini ada sedikit notes, you boleh tengok calculation. Okay, and then they have this exercise. Okay, so exercise ni dah ada jawapan. You boleh try buat guna step yang saya ajar. Cuma bahagian excess reagent tu kebanyakannya ramai yang kurang faham lah. Tapi you boleh try buat and then kita bincang sama-sama. Right, thank you.